Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Yuri Petua. Saya akan menjawab soalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Raup dan Yang Berhormat Marang, soalan nombor 64 secara bersekali. Kerajaan Madani yang dipimpin oleh Yang Berhormat Perdana Menteri ke-10 dan ahli jemaah menteri committed dan telah bersetuju secara prinsip bagi meminda Perlembagaan Persekutuan dan mengubal Akta Perkhidmatan Parlimen yang baru, antara lain bagi memberikan kuasa otonomi pentadbiran dan kewangan kepada Parlimen serta mewujudkan Majlis Perkhidmatan Parlimen bagi mengendalikan semua urusan pentadbiran Parlimen Malaysia di bawah skim perkhidmatan yang baru. Maknanya kerajaan tak ada halangan, bersetuju secara prinsip. Langkah reformasi ini adalah selaras dengan matlamat kerajaan ke arah memartabatkan doktrin pengasingan kuasa antara badan perundungan dengan badan eksekutif dan terus memperkasakan semangat perlembagaan dengan izin konstitusionalism. Bagi merealisasikan usaha reformasi ini, beberapa sesi libat urus yang berkesan dengan izin meaningful engagement telah diadakan pada tahun 2023 dan pada tahun ini 2024, termasuk semua pihak, Yang di-Pertua Dewan Negara, Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Setiausaha Dewan Negara, Setiausaha Dewan Rakyat, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA, Jabatan Perkhidmatan Awam JPA, Kementerian Kewangan MOF, Jabatan Peguam Negara AGC serta bahagian hal ehwal undang-undang Jabatan Perdana Menteri BAHU bagi memuktamadkan ketetapan dasar berkenaan dalam perkara ini. Jadi jawapan di sini memang dah 90% dah siap. Rang undang-undang pun dah siap. Hanya tunggu masa yang ditanya garis masa oleh Yang Berhormat Raup tadi. Terima kasih. Soalan Tuan tambahan Sibu. Yang Berhormat Raup. Terima kasih jawapan daripada Menteri. Soalan tambahan saya adalah, ahli parlimen backbencher dan juga ahli parlimen pembangkang mempunyai sumber yang terhad untuk mengupah penyelidik parlimen yang berkualiti terbaik. Dalam rang undang-undang tersebut, adakah parlimen bersedia diperkasakan dengan memberi peruntukan allow pejabat dan pegawai kepada ahli parlimen backbencher dan juga pembangkang untuk mengupah penyelidik mereka sendiri dan bukan penyelidik yang disediakan oleh parlimen sahaja? Sekian. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Raup. Memang Yang Berhormat, sebelum pilihan raya yang lepas saya di backbencher. Sebelum tu opposition bench, sekejap atas bench. Memang kita nakkan parlimen bebas mempunyai kuasa sendiri menentukan hala tuju, kemudahan, bukan saja speaker, SUDR, staf-staf parlimen, tetapi ahli-ahli parlimen kedua-dua pihak sahaja. Kita nakkan tengok itu berlaku dalam zaman kerajaan Madani. Itu sebab ni kerajaan Madani kami cakap, kami buat. Yang saya harap, kalau boleh lah speaker, kalau boleh ya, saya pun dah bincang dengan Yang Berhormat Speaker Dewan Rakyat dengan Dewan Negara dengan Yang Berhormat Perdana Menteri baru-baru ni, kalau boleh lah kita nak supaya dapat kita buat pindaan ni sekali dengan pindaan kewarganegaraan yang nak dibuat oleh Menteri Dalam Negeri, sebab nak dapat undi 148 tu ke atas. Tapi saya rasa perkhidmatan parlimen ni, semua dalam dewan ni akan beri sokongan 222 undi, saya yakin confirm, sebab kemudahan pindaan ini, perlembagaan ini adalah kepada bukan saja rakyat di luar sana tetapi kepada kita semua sebagai ahli parlimen. Di sini Tuan Speaker, isu yang kita tahu kuasa ni pernah ada dalam negara kita tetapi telah ditarik pada tahun 1993. Ia ditarik kerana pada masa itu menganggap parlimen tidak boleh sangat bersuara, dan kita harap pada kali ini kuasa ini diberi balik supaya parlimen boleh bersuara, dan sesiapa yang berada sebagai kerajaan mesti bertanggungjawab kepada rakyat melalui ahli parlimen mereka, tak kisah menyokong kerajaan ataupun ahli parlimen pembangkang. Terima kasih Tuan Speaker. Baik, Yang Berhormat Tekan. Yang Berhormat Jurulun. Bismillahirrahmanirrahim. Menyentuh tentang Akta Majlis Perkhidmatan Parlimen, khususnya berkaitan dengan peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang, Perdana Menteri tidak pernah segan silu untuk menyatakan bahawa beliau hanya boleh meluluskan peruntukan itu jika ada perundingan.
adakah dengan RUU ini dibentangkan, kuasa tersebut dengan sendirinya akan terhapus? Yang kedua, adakah jaminan kerajaan bagi mewujudkan kuasa autonomi 100% kepada Dewan Yang Mulia ini, khususnya semua ahli parlimen, tanpa ada campur tangan pihak eksekutif dan tekanan politik khususnya kepada ahli-ahli parlimen pembangkang? Dan yang ketiga, bila RUU ini akan dibentangkan? Sekian. Terima kasih ya, Tuan Speaker. Inilah orang kata bila bagi betin nak puha. Saya ingatkan satu je soalan, tapi tak apa, bulan puasa. Nak jawab pun kita tak boleh marah, tapi kita jawab cara baik. Tiga jawapan soalan ni, tiga saya pusing. Pertama, last kali saya dah beritahu bila. Masa ni dah dekat. Tapi harapan saya kalau boleh dibuat serentak supaya undi 148 ke atas tu kita dapat. Keduanya, dalam soalan ditanya tentang otonomi kebebasan, yang kita perlu ingat bahawa dengan adanya pindaan ini, kita nak memberi kuasa balik kepada parlimen di mana adanya majlis. Jadi isu peruntukan, isu perbincangan, isu hala tuju, isu kebebasan, semua mesti dibincang antara speaker, upper house dan lower house, tuannya speaker. Maknanya inilah hubungan antara peranan kebebasan yang dimainkan oleh Yang di-Pertua, Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Jadi ahli-ahli parlimen kita yang ada dalam dewan ini, kita terikat dengan parti kita, dengan ketua WIP kita. Jadi dengan select committee yang ada, jawatankuasa, house committee yang ada, itulah perbincangan yang kita perlu wujudkan. Dengan adanya pindaan ini, sekurang-kurangnya kita dapat mulakan satu perbincangan secara terbuka, peranan yang lebih tepat dan lebih besar kepada ahli parlimen menjalankan tugas. Kerana kami di sini, tak kisah kerajaan ataupun pembangkang, kami di sini kerana kami diletak oleh rakyat. Kewangan yang kita buatkan undang-undang untuk pindaan, undang-undang lulusan untuk kewangan tiap-tiap tahun di segi belanjawan adalah duit rakyat. Itu sebabnya kami sebagai ahli parlimen, kerajaan ataupun pembangkang, bertanggungjawab pada rakyat. Perbelanjaan yang diberi juga adalah kita mesti bertanggungjawab pada rakyat. Itu sebab harapan daripada pihak kerajaan, permulaan perhubungan ini ialah mewujudkan pindaan kepada perlembagaan. Dan pindaan inilah akan memulakan pelbagai lagi satu bentuk perhubungan yang baru antara parlimen dan juga pihak eksekutif. Inilah yang diharap oleh kerajaan kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang ke-10. Dan saya harap semua ahli parlimen akan memainkan peranan yang sangat-sangat positif dan berfikiran terbuka. Sebab dalam semua aspek ialah perbincangan antara ketua-ketua parti dan juga perbincangan daripada pihak WIP di dalam Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Itu harapan daripada pihak kerajaan. Terima kasih, Tuan Speaker.